Apa hukum seorang pelajar dalam haid membaca Al-Quran kerana diarahkan oleh guru sekolah untuk membaca surah-surah tertentu atas alasan pembelajaran yang telah ditetapkan dan akan diambil kira sebagai pemarkahan peperiksaan? Apa tindakan yang sepatutnya? Patutnya tak boleh. Tak boleh. Macam mana? Kalau pelajar tu maksudnya hafizah yang hafal Quran, mazhab Maliki dibenarkan. Mazhab Maliki benarkan. Mazhab Maliki membenarkan mereka yang hafal Quran mengulang-ulang bacaan hafalan dia kerana bimbang takut lupa. Yang itu dibenarkan. Tapi kalau macam ni pembelajaran ni nak macam mana? Tak boleh. Tindakan yang sepatutnya tak boleh baca. Haid kan. Habis tu habis lah periksa. Biar. Nak macam mana? Itulah hukum dia. Kalau nak cari mazhab lain, kena balik kitab lah. Cari mazhab-mazhab lain kalau ada. Kalau secara umumnya tak boleh. Tak boleh. Macam mana ni ya? Tanya-tanya. Soalan ni saya ubah sikit. Macam mana kalau dia askar, dia komando, dia akan masuk hutan lah nanti. Sekarang ni tengah latihan komando. Lepas dia lulus apa semua nanti, dia akan masuk hutan lah, komando, askar ke apa. Kadang-kadang dalam hutan tu akan terputus makanan. Maka kadang-kadang dalam keadaan tertentu darurat, kalau jumpa katak, makan katak. Jumpa babi, makan babi. Ada keadaan gitu. Nak macam darurat kan. Tapi sekarang ni belum lagi masuk hutan. Sekarang tengah berlatih. Tiba-tiba boleh tak kita kata dia berlatih lah, makan katak dulu dekat camp tu. Nanti bila masuk hutan nanti, mudahlah nak makan katak. Ketika darurat nanti bolehlah makan katak. Mana boleh? Nak makan katak, nak makan benda-benda haram, biar awak apa semua. Tunggu darurat dulu, tunggu mengancam nyawa, baru boleh. Tunggu masuk hutan dulu. Habis sekarang tengah berlatih. Berlatih makan biawak dulu, nanti senanglah boleh makan. Taklah geli nanti. Tak boleh. Habis kalau kena paksa juga, nak jawab macam mana? Tak boleh lah. Macam mana? Macam tu lah. Habis tu nanti habislah periksa markah dia. Habis kalau dia tak nak makan biawak komando tadi, tak lulus lah dia punya askar dia tu, tak lulus. Tak boleh lah dia kerja askar nanti. Macam mana? Nak jawab? Tak boleh lah. Ke dimaafkan makan biawak kerana latihan? Uyuh. Dimaafkan untuk baca Quran kerana takut gagal periksa? Tak boleh. Kalau nak juga, kena cari mazhab lain. Setahu saya tak ada. Yang ada mazhab Maliki yang setahu saya, bukan tahu semua mazhab pun. Cuma yang tahu mazhab Maliki, jika dia penghafal Quran, bimbang takut lupa hafalan dia, dia dibenarkan untuk ulang.